orang kan cik. Lepas tu tak ada orang, tak ada orang dekat sebelah. Macam nak peluk, macam nak peluk macam. Hai guys, assalamualaikum. Kembali saya ke channel. Jangan lupa ajak mak ampak tengok YouTube ni. Tapi banyak hari dah Lin tak buat konten dekat YouTube Lin kan. Tapi hari ni Lin nak buat konten, tak post dekat YouTube Lin lah. Lin post, maybe Lin post dekat YouTube Faris. Saja je nak doing something sebab Faris tak ada. Dia tinggal kamera dekat situ dengan mic dekat situ. Lin pun tak berapa nak sihat. Lin macam nak doing something. Macam tak naklah baring saja kan. Baring, leno. Tak ada leno, baring. Tu main phone. Jadi macam pada Lin jadi macam tak kuat lah kan. Kalau asyik baring je. So Lin nak doing something yang bagi Lin rasa ada aktiviti sikit kan. Lin nak buat hari ni. Beberapa hari ni Lin tak sihat. And then gila klinik sebab tak sihat gastrik kan. Pergi klinik. Cek-cek gastrik. Lepas tu doktor cakap lah, awak pregnant ke? Lepas tu Lin cakap lah, tak kot sebab Lin tak cek pun kan. Lin tak cek sebab Lin rasa Lin tak pregnant kot kan. Tak tahulah Lin rasa Lin tak pregnant. Maybe sebab Lin selama ni Lin sakit, dah terbiasa sakit, so tak rasa pregnant. Tak rasa macam orang nak cakap pun bila dah terbiasa sakit, tapi tak rasa bila pregnant tu tak rasa sakit pregnant sebab dah terbiasa sakit. Macam itulah nak cakap kan. Try balik check. So Lin tak check lagi sekarang ni. Lin tak check. So macam sekarang nak check lah. Sebab tadi Lin suruh dia pergi beli pregnancy test. Lepas tu dia belilah yang macam ni. Yang ni RM8 ni kan. Dia pun tak tahu nak beli mana. Dia main beli je lah pregnancy test. Doktor tu bagi, dia ambil je lah kan. So excited lah nak pergi check. Sebab dia faham tak bila dah terbiasa sakit, sakit gastrik lah, ya bahagian-bahagian perut lah, sakit-sakit bahagian perut, bahagian apa ni, dada dah biasa sakit macam tu, kita tak rasa macam bila mual. Yelah, bila mual nak muntah tu je pregnant. Bila mual nak muntah je tu pregnant. Tak rasa kan, sebab dah terbiasa sakit. So hari disebabkan bulan 1, so Lin kahwin dengan Faris bulan 10. Last period bulan 11. Bulan 11 kan, last period bulan 11. Lepas tu heran jugalah sebulan dua tak main period. Sebab Lin bukan tak heran lah. Lin tak heran yang Lin sebulan dua tak main period tu Lin rasa macam tak ada apa. Sebab bagi macam Lin, ada orang yang macam Lin juga kot, yang period tak teratur kan, 2-3 bulan mai baru datang, ataupun dia period mai bulan, mai setiap bulan. Tapi ada yang setahun tu ada yang sebulan dua tak mai, dua bulan tiga bulan tak mai period. Tapi tak pregnant, dia cuma period tak teratur. Lin ada macam tu. Sebab tu dia macam tak rasa macam, tak rasa apa-apa lah kan, pregnant ke apa. Lepas tu sebulan dua tu tak main period. Hari ni bulan satu, bulan satu pun tak main period. So Lin rasa macam, panjang intro Lin. So Lin rasa macam Lin rasa nak Lin rasa nak check tu disebabkan yelah Lin dah kahwin. Lin dah kahwin dengan Faris, so rasa nak check lah sebab dah sebulan dua bulan tak mai kan. So kita try lah pergi check rezeki di tangan Tuhan. Kalau okay, Lin nak check ni, kalaulah Lin pregnant, sekali dia akan teruskan konten ni. Kalau Lin tak pregnant, Lin akan delete lah. Lin akan delete lah video ni. So
So maybe rezeki akan datang lagi, dia akan buat lagi video yang macam ni lah kan, nak share. So sekarang ni dia nak pergi check Faris. Dia sebenarnya dia nak anak, tapi Lin tak sure lah, rezeki tak tahulah. Okay, jom kita pergi check. Cuy, jom kita pergi cek. Okay, ni bilik air. Bilik air. So, pregnancy test dekat Lin. Pregnancy test dekat Lin. Abang tunggu. Ni pergi cek. Kalau ada rezeki, insyaAllah Lin teruskan video ni. Dan kalau tak ada rezeki, kita buat video lain. Tak ada rezeki, dia akan delete. Dia pergi check dulu. Aku tunggu set. Okay. Cuba. Dia tak mau tengok, dia tak mau tengok, dia tak mau tengok. Macam nak tunjuk. Ni tak tengok lagi eh. Ni tak tengok lagi eh. Ni tak tengok lagi guys. Wih, lari-lari pun rasa mengah. Ni tak tengok lagi eh. Sumpah Lin tak tengok lagi. Lin bagi you guys tengok dulu. Tak tengok lagi, Lin tak tengok lagi. Sumpah Lin tak tengok lagi. Sumpah Lin tak tengok. Lin titik. Lepas tu terus Lin lari. Tunjuk depan kamera. Ni takut nak tengok, tak nak tengok. Penatnya lari. Apa apa guys? Apa? Ni pening ke? Pening ke? Tapi Lin tak tahu berapa bulan. Lin tak telah berapa bulan. Lin tak tahu kalau hari tahu kan. Dia mesti happy. Simpan. Tunjuk kat Faris. Ni tak expect ni pregnant. Ya Allah. Tu rasa macam nak check. Ni tak mau check lagi kan, sebab semacam awal lagi. Lepas tu ni akan buat video lagi satu untuk spray kat Faris ataupun dekat tim. Tak sabar nak tunjuk kat Faris. Pregnant. Dia rasa macam yelah, seorang-seorang kan cek. Lepas tu tak ada orang, tak ada orang dekat sebelah. Macam nak peluk. Macam nak peluk eh. Rasa macam dia dekat luar. Tak ada siapa pun tahu yang dia pregnant. Tak ada siapa langsung. Sebab tak orang bagi, tak ada siapa. So alhamdulillah, selama ni tanggung sakit. Bubu pernah tengok kan, Haris share Lin tanggung sakit sebenarnya. Gesrik sampai tarik tulang belakang. Tapi gesrik tarik tulang belakang tu pun pada masa yang
terdekat lah. Sebab masa yang terdekat lah, baru kahwin tu kan. So maybe mungkin video ni dia nak minta Faris, kalau nak post pun minta Faris post time birthday Lin bulan 3 lah kan. So maybe genap ataupun maybe time tu Lin 3 bulan baru Lin suruh Faris post. And then video yang kedua Lin surprise kat Faris, tunjuk ni, ni video yang pertama. So kita tunggu video yang kedua pula. Untuk hari ni juga dia nak tunjuk sebab dia excited sangat-sangat. So kita jumpa. Okay, kita tengok reaksi Faris dengan Tim. Bye-bye.